masalah. So bila times like this, kadang-kadang kan, when you have a bad day, hari yang agak teruk, kita nak makan benda yang sedap kan, betul-betul sedap. Jadi instead of beli kat luar ke, orang lain masak ke, I would prefer masak sendiri. Kan, jangan komen-komen dah apa. Alamak, moderator sudah marah. Moderator sudah marah kan. Moderator dah marah dah tu. Orang hati-hati ha. Dia hantar orang ke bulan ke ha. Kan. Hari ni hari yang tak best. Yang amin separuh hari tak best. Sebab macam-macam yang terjadi. Lepas tu dengan apa, social medianya ha? Dengan wartawan telefonnya ha. Hai, korang kena doakan Syah ni banyak bersabar. Basically itulah, kena Syah minta lah doa kalian semua untuk bersabar dengan benda-benda ni. Sebab kalau meletup kan haru macam ni ha. Kita masak bihun goreng. Tak cili padi lah eh. Family dua ni hari Ahad ni. Hari Ahad ni dekat Dewi 3 jam 9 malam. Hari Ahad ni 15 hari bulan. Sayang, nak pedas ke tak? Okay. So itulah dia. Yeah, live. Apa? Live. Family dua tu live. Kita nyanyi live. Arrangement semua live. Yes, tapi tak lima je sebab tak nak pedas sangat. Dan tadi kita ada potong bawang, bawang merah, kan? Bawang merah and then bawang putih. Ha. Ni Syah letak tiga bahan je. Tapi macam mana nak letak ikan bilis ke? Tak nak lah eh. Kita dah ada fishball, tak payah kot ikan bilis. Kena letak ikan bilis tak? Tak payah pun tak apa kan. Oh, ada ramai orang yang message I, message Rara, I mean, in regarding with work. Nanti I check balik dengan dia. Letak lagi sedap eh. Letak sedap. Sekejap saya cari. Ada ke tak ikan bilis? Nasib baiklah ada dengar sikit yang ikan bilis. Ni ikan bilis yang dah dikopek. So Syah letak sikit untuk apa, jadi rencah je. Cili kering. Gaduh. Suami makan apa ni? Kita orang makan ke? Tadi siang lah. Nasi. Aku dah tersekat ni. Nasi sebab ikan bilis ni tadi. Dah tersekat ni. Padahal Syah dah potong kecil-kecil lah bawang ni. Korang kan, korang cuba bayangkan situasi ni ha? Rumah tu penuh dengan apa, elemen-elemen kehidupan yang tak elok ha. Dengan kisah-kisah lama yang mungkin kita tak nak ingat, you know. Aduh, kenapa ni? Work with me. Faham tak? Tunggu lah sangat sedap. Mana nak tunggu? Hai. Tak hancur tu. Belum pergi. Belum hancur. Sabar. Saya memang tak berapa suka dia. Saya lalu macam ni. Saya mampu jaga family saya dah 23 tahun ni. Saya tak pernah stop kerja. Ha. Saya tak pernah stop kerja.
Saya tak tahulah. Kalau korang kat tempat saya, banyak benda yang saya tak boleh nak jelaskan kat sini. Yang saya pun tak berniat pun nak share dengan semua orang. Ha. Ada chopper elektrik, blender, macam-macam ada kat bawah ni. Memang tak tahulah saya suka guna ni. Kau fikir ni je lah. Itu je lah. Saya just nak cakap, umur Syah tahun ni 33 tahun. Syah dah bekerja 23 tahun. Syah dah bekerja sejak umur Syah 10 tahun. Syah tak perlu nak jelaskan benda-benda lain lagi. Siapa yang tahu je tahu. Yang tahu je tahu. And kalau saya yang jadi bersalah, bersalahnya saya untuk nak bagi better. Contoh macam rumah, bila parents kita bercerai, rumah tu ada kenangan yang tak best. So since that house is mine, yang the house that my family duduk tu is mine, so and then I feel like the house is too big. Kau bayangkan, kan, diorang duduk mak, Zada, Syafiq, Syahir and Icha. Icha kecil ni. So, 5 orang. Dalam rumah tu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bilik. 7 bilik. Ruang tamu besar. Square feet rumah tu 9,000 square feet. Bungalow lot 9,000 square feet. Ada 2 dapur. Dapur kering dan dapur basah. Rumah kucing ada 3. Okay. Untuk and then rumah tu tak ada maid. Okay? Ya. Yeah. Rumah tu sangat besar. So korang cuba bayangkan, memang tak, diorang tak dapat nak jaga bil, apa benda semua. Faham tak? So I wanted to get a new place, new environment, after I sell the house. And then lagi sihat lah. Ya, teruk. Korang just imagine je macam mana nak kemas tanpa maid. Korang faham tak benda tu? Ha. Korang faham tak? So, takkanlah Syah nak biarkan. And then, tengok je rumah tu kusam je. Faham tak bila kita masuk rumah yang rasa macam kusam, rumah yang sedih. I wanted to give a better place for... Korang logik akal eh? Syah dah kahwin. Dah ada family sendiri. I'm still thinking about my family. Faham tak? Saya nak cari yang lagi selesa, yang lagi senang nak kemas, lagi senang nak jaga. Sekarang ni dah jaga dalam, nak jaga laman lagi. Laman tu boleh muat. Kalau yang kat depan tu, Porsche kereta tu, 10 cars boleh. 10 biji kereta boleh muat kat situ. Lepas tu sekarang ni, ya. Yeah, bila sebab Syah dah jadi ketua keluarga, right? Syah dah jadi ketua keluarga sebab tak ada orang lain yang nak ambil benda ni. Memang better jual. Tapi masing-masing paint me as someone who is bad. Faham tak? Korang, 7 maid tak ada. 7 bilik tak ada maid. Setiap bilik ada bilik air. Okay. Dapur besar, 2. Rumah kucing ada 3. Ha? Apa tadi? Ada hall besar. Lepas tu ada hall untuk study. Lepas tu ada hall baru yang kita orang tambah lagi extend untuk buat hall macam sitting area orang datang. Kalau ada, korang rasa Syah struggle sampai hari ni? Kalau ada, sebab itulah korang tak nampak Syah pakai bag mahal-mahal. Korang, memang Syah daripada kecil pun memang tak minat sebab benda dia, bila Syah earn anything daripada dulu, daripada Syah kecil, memang Syah tak pernah pegang pun. All the money semua Syah tak pernah pegang sendiri. Faham tak? Rumah tu rumah Syah. Nama Syah. Benda orang tak nampak. Tapi senang bersalah dengan kita. Nasib baik ubah dia. Itu je Syah pun cakap. Better duduk apa betul tak? Orang-orang sekarang, dia fikir nak landed house. Nak landed house.
Syah nak cari kondo tu sebab apa? Lifestyle. Bolehlah ada orang nak pergi workout ke, ada swimming pool. Bolehlah lifestyle tu elok. Syah ni Syah yang jadi ketua raga. Ha. Itu je. Hanya salah faham. Tak ada salah faham. Benda ni semua very straightforward. Ha, very very straightforward je. Exactly, beli yang fully paid. Syah pun tak payah pening with bills and everything, you know? Ha. Thank you for apa? Yang dia macam ni. Bila kita anak sulung, kadang-kadang kita ni nak lari pun tak boleh. Ha. Nak, kalau Syah nak beli lagi satu landed, Syah dah landed ni. Ni rumah landed, so tak payah pun nak ada dua landed house kan. Ha. So Syah fikir kalau kondo tu nak buat renovation kat rumah ke, dapur tak payah besar-besar, barang pun tak, rumah lagi kecil tak payah nak barang banyak. Ni dah macam hoarders tau, barang terlalu banyak. Memang dah tak ada peringkat nak bincang dah, because first Syah memang dah buat kuasa veto. When I said I want to sell, sebab yang nak kena maintain ni muka ni. Ha. Jangan tanya Syah soalan yang Syah tak boleh nak jawab secara terus kat sini. Orang nanti jadi headline. Mati je lagi. Cuma Syah just nak share lah. Sebab orang kat luar sana yang tak tahu mungkin akan ingat Syah ni apa? Anak yang tak bertanggungjawab. Kita bila dekat dalam rumah tu tak ada yang boleh membuat keputusan secara dewasa, kita kena terpaksa buat keputusan. Korang bayangkan je lah. Syah tak nak beli rumah landed. Memang tak nak. Sebab long term pun susah. Ha. No, saya sebagai, you guys can say that I'm not a good daughter. Tapi saya takkan nak, kalau seandainya ada family ubai ke, suami pun nak duduk sama dengan Syah, Syah tak nak. Because it's never good. Syah ada pendirian yang Syah takkan nak duduk dengan parents. Sebab Syah dah seumur hidup duduk dengan parents. Ni rumah tangga kita, takkan kita nak duduk dengan mak bapak lagi. Kan? Hmm. Benda ni kita mampu. Alhamdulillah kita insyaAllah ada rezeki tu and boleh jadi mampu untuk nak tampung. So Syah takkan apa? Silakan duduk asing pun macam ni. Apa tak lagi duduk sama. Yang tahu, tahulah. Syah tak fikir pasal saudara dah. Kalau nak ada buat event tu untuk saudara tu, ambil je event hall. Ambil je event hall. Kalau kita fikir kita nak ada rumah besar supaya saudara datang, bila saudara tak datang, yakin ke saudara datang hari-hari? Family Syah bukan jenis saudara datang hari-hari. And bukan jenis yang berkumpul. Syah punya family bukan family yang macam tu. Yang family yang korang yang memang jenis berkumpul, adik-adik, mak, bapak semua memang jenis rapat. Tak. Syah punya family bukan macam tu. So, kalau ada rumah kecil pun tak apa. And then kalau saudara-saudara nak datang contoh raya, tak payahlah semua orang datang pukul 1. Buatlah ada yang datang pukul 10 pagi. Lepas tu second session pula pukul 1, pukul 2. Ha. Kita yang jaga rumah ni tahulah betapa susahnya nak jaga. Ha, boleh je berkumpul dekat homestay ke apa benda ke. I don't believe in I need to apa? I believe that memanglah kita ni kena berbakti pada mak bapak kita. Tapi cara kita nak berbakti tu tak semestinya kena sama dengan cara anak-anak
anak-anak orang lain. Sebab kisah kita, cara didikan kita, cara membesar kita semua berbeza. Ada anak yang mungkin tidak yang terdedah dengan trauma sejak kecil. Benda tu story orang lain-lain kan. Ha, kita tak boleh nak sama ratakan, pukul ratakan apa ni, semua orang sama kan. Betul tak? No, the Langat house is my house. Itu rumah Syah. Korang bayangkan dah kalau tu bukan rumah nama Syah. Ha. Keadaan akan jadi lebih teruk, bukan? Tapi nasib baiklah rumah tu nama Syah. Itu dia dah boleh cakap. Kan? Eh, Mak. Sorry. Ya, kita nak masak bihun. Okay. Decide nak masak bihun putih ke bihun kicap? Bihun kicap eh? Okay. Kalau bihun kicap selalunya dekat bihun ni, Syah suka letak terus kicap ni. Baru macam tu tak? Syah suka letak kicap terus dekat, gaul-gaul dekat bihun ni. Apa tu? Lada sulah dia, minyak bijan dia, kan? Semua Syah akan letak dulu. Allah Akbar. Sekejap, kan? Okay, jom kita letak kicap. Kicap. Nyam-nyam. Kita letak je kicap nampaknya. Letak je. Kita masak-masak ni macam campak je, tak adanya yang mana betul, mana salah, tak ada. Letak terus. Lepas bihun tu dah lembut, korang letak terus. This is my style lah, saya suka buat. Ni minyak bijan. Kalau korang nak letak boleh, tak letak boleh. Tapi minyak bijan ni, so jangan letak banyak-banyak. Depends lah kalau korang suka. Okay, macam Syah, Syah memang suka. Sebab rasa dia sangat strong. And then kita boleh letak white pepper. White pepper kita ni. Mana saya punya white pepper? Macam tak ada. Oh, ada. No. White pepper. Ini ada white pepper. Ini tak ada. Okay, and then sekarang, sekejap, kalau tu pula. Minyak bijan tak letak pun tak apa. So, dia rupa dia macam ni, kita gaul dia. And then kalau kurang kicap tu, boleh tambah lagi. Kalau korang nak colour dia lagi gelap kan, korang letak. Okay. Minyak bijan tak letak pun tak apa, okay je. Ni, tambah kicap. Nyam, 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 nyam. Sebab kita nak bagi colour gelap sikit. Kenapa nak jual rumah? Sebab dah tanah rumah tu. Simple je jawapan dia. Bihun ni rendam dulu. Tapi Syah rendam sekejap je sepanjang Syah cakap ni kan. Syah rendam sekejap je. So dia jadilah warna macam ni. Betul, yang tahu je tahu. Syah pun nak cakap banyak pun. Apa? Apa orang? Tak guna. Syah nak cakap banyak-banyak sangat pun tak guna. Mana Habib? Ada suami saya kat depan. Dia tengah buat something. Okay. Ya, FD this week. Masa goreng tambah kicap lagi sedap. Nak tambah-tambah, nak tambah lagi boleh je. Dah lama tak nampak online. Sekarang senang cakap kondo tu best. Kondo ada lift. Kita tak suruh naik tangga. Kondo ada lift. Turun, anak-anak turun ambil dekat bawah tu. Tak susah pun. Langsung tak susah. Sebab korang bayangkan mak-mak kita yang dah tua ni, kan? Dia dah lah kurang, kan? Lepas tu nak kena mengemas luar, nak kena mengemas dalam. Security pun bagus. Siapa yang fikir, lagipun zaman sekarang ni, zaman moden. Saya dah pernah tanya dah, mak saya nak duduk kampung ke? Dia ada je tanah. Dia tanah pula duduk kampung. Dia ada tanah. So,
ni tadi bahan-bahan dia bawang putih, bawang merah, cili padi dengan apa ni? Ikan bilis. Cuma itulah the cats tu yang saya tengah pening. Sebab korang bayangkan eh, kita ni kalau mampu buat jaga mampu, kalau tak mampu buat jaga tak mampu. Dah kalau sampai banyak-banyak cat kat rumah kan, sampai tak terjaga macam kita pula yang menumpang kat rumah kucing. Itu pun tak sihat, it's not healthy. Syah pula ada asma. Tunggu dalam kuali tak. Silakan. Silakanlah tengok ni. Sekarang ni bawang putih, bawang merah, cili padi dengan ikan bilis. Okay. Lepas tu kita ada, sekejap saya letak bahan-bahan ni. Kita ada bihun yang telah kita letak kicap dengan minyak bijan sikit dengan lada putih. Lada sulah. Lepas tu kita ada sawi and some fish balls. I'm gonna figure out lah. Oh yes, I do have egg. Kejap lagi lah, tapi saya tak nak masuk sekali. Saya nak apa ni? Saya nak goreng telur tu kemudian, and then campur kemudian. Ya nak rumah lain dia banyak buat tu kan? Saya tak suka tauge. Tauge is yang perkara yang apa? Sayur yang saya tidak gemar. Saya dah tidur dah at this hour. Dia tidur awal, pukul 9 dah tidur. Kan telur dadar potong masuk dalam bihun lagi sedap. Itu dah saya rasa. Nak tengok yang dalam kuali sekejap. Saya tunduk. So ni dia. Bawang putih, bawang merah, halia pula. Cili padi dengan ikan bilis. Ni minyak macam kurang ni. I'm going to add some more oil sikit. Sikit je. Syah sekarang dah takkan nak ambil kira orang tua lebih berpengalaman. Sebab Syah rasa coping mechanism orang muda sekarang macam generasi Syah lah. Bukanlah yang lebih jauh lebih muda. Yang generasi Syah ni, kita orang ni kena berhadapan dengan generational trauma yang kita try nak break the cycle. Kita try nak break the generation punya trauma. It's not easy. Tapi, kita kena buat lah. Yang pasal rumah ni, Syah dah cakap daripada last year dah. Daripada Syah masuk TV tahun lepas lagi Syah dah cakap dah. Adalah, tapi kita jangan boleh tolong siblings. I've been helping my siblings all my life. Seluruh hidup mengabdikan diri bekerja untuk keluarga. Bawa bihun sampai Sumatera, ya Allah. Ni kita ada bihun kita. Lalu kita ada fishball. Dan kita ada sawi. Ya, penat weh. Macam suka dia garing-garing sikit. Ada orang dia tak berapa masak sangat dah masuk. Tapi ni kan, Syah suka dia macam garing-garing sikit. Ada rasa macam hangit-hangit sikit tu. Sedap. Baru je cakap lama dia tumis. Betul, Syah memang suka tumis lama sikit. Tengok dulu. Nampak dia ada macam garing-garing ni. Baru dah sedap. Okay, sekarang apa-apa protein yang kau nak masuk, Syah ada fishball. Sekejap korang. Syah ada fishball. Fishball ni ada air pula. So, kita masukkan fishball. Ta-da! Kita masukkan fishball. Weh, pedas juga je rasa ni. Betul, kalau rumah tu rumah bapak saya dalam, lambat lagi lah. Mestilah dia dah bawa bini muda dia.
Kan? Rasa nak masukkan je nasi buat nasi goreng. Ha. Ha, kita goreng sama dia. Goreng, goreng, goreng. Macam dengan kawan je sembang. Ya, apa lagi nak buat? Okay. Fishball ni kita okay, kita slowkan api ni. Walaupun tak ada api, kita tetap juga panggil api sebab saya nak bagi fishball ni masak dulu. Ha. Sekarang angit pula kita punya apa, bahan-bahan kita yang lain ni. Ha. Betul, lambat lagi orang lain nak duduk. Kita pun nak cari rumah elok. Takkanlah kita ni nak menghalau. Kan? Memang buruk lah Syah ni. Ha. Sebelum masuk fishball, kita masukkan... Tadi, okay, kalau ada chopper, kata aku boleh potong-potong juga. Ada bawang putih, bawang merah, cili padi dengan ikan bilis. Ha, dengan ikan bilis. Okay? Ha, ini kita biar fishball ni masak dulu. Ha, ah, suami saya dah tersentak-sentak tu. Ha. And then kita tumiskan dia sampai dia naik bau, ikutlah suka you. And then masukkan fishball ni. Ha, and then this bihun pula dah rendam dengan air sampai dia lembut, eh, sampai dia lembut. And then dah letak kicap, dah letak sesame oil sikit dengan apa ni, white pepper. Ha, apa tu kau nak tak sayur, letaklah sawi ke apa-apalah sayur yang kau nak. Hmm. Hmm. Sabarlah seketulah nak sulung. Ya. Yeah. Eh, korang tahu tak? Ha? Kalau kita ni anak kapi kan? Ha? Bukalah nak cakap anak kapi, tak boleh. Kalau kita ni tak memandang pada kita ni orang Islam. Ha? Kalau kita ni memikirkan trauma kita, ha? Memikirkan banyaklah benda-benda lain yang selalunya kalau orang dekat oh, dekat negara barat. Ah, oh, dah tinggal kan dah. Dah go no contact dah. Ha. Dah go no contact dah. Percaya cakap Syah. Ha. Oh, tauco eh. Oh, sedapnya. Okay. Now fishball ni dah okay. Tak apa. Api dia tak tinggi pun. Kita masukkan kita punya bihun dah. Ha, masukkan. Sekarang kita boleh naikkan api. Okay. Masukkan bihun. Bihun ni tadi kita dah ni dah letak kicap, dah letak white pepper, dah letak sesame oil, tau. Kita letak. Jadi lebih-lebih kicap tu korang masukkan je sebab bihun ni actually dia tak lembut sepenuhnya pun masa kita rendam dia. So kita nak bagi dia masak sebati dengan kicap-kicap ni. So kita apa ni? Lupa pula nak potong eh bihun ni. Patutnya potong tadi. Sekarang ni aku pula yang sakit hati dah. Dengan dia punya panjang sangat. Confirm hancur. Taklah. Kita jangan, kita rendam tu jangan dengan air panas. Rendam dengan air biasa je. Ha, rendam air biasa. Yang temperature biasa. Ha, dengan air masak. Sekarang kita, saya tak potong-potong pun. Ada orang suka potong-potong tapi saya tak suka. Tak telur ke? Telur ada. Ada je. Nak masak telur ni. Tapi kejap lagi. Buat telur dadar. Letak kat atas dia. Betul. Tak payah air. Bihun jenama apa? Korang fobia sangat ni kenapa ni? Bihun jenama apa? A1 kot. Itu dah itu je yang ada dekat pandamat tadi. Sama yang pakai sawuk ni lah. Ada bihun yang tak jadi ke kalau korang masak? Itu lah Syah memang dah. Saya suka beli bihun macam ni sebab yelah saya duduk. Dorang je orang dewasa lah. Bihun macam ni kita boleh pilih nak masak berapa. Kalau Syah nak makan seorang, Syah masak je lah satu kan. Senang. Brand apa ni? Betul lah brand A1 ni. Oh, ada bihun yang hancur tengok. Korang tengok kejadian. Okey je. Tadi dia macam tak lembut kan? Ha, ni dia dah lembut. Okey, sekarang kita dah... Okey, kita nak season kan dia. Ha, kejap eh. Ha, kejap eh. Tak rasa pula masin dia. Tapi saya takkan letak gula tau korang. Sebab saya dah letak kicap manis tadi. Ha,
So korang letaklah cube ayam ke, nak letak garam ke. So saya letak half cube cube ayam tadi. Dan letak. Okay. Kita letak half cube ayam tadi. Ayah nampak ni cube ni. Letak half cube ayam tadi. Lepas tu kita letak apa tadi? Kita letak garam. So nanti kita setahul je. Sebab kita nak masukkan sayur. Sayur dia akan keluar air sikit. So beware. Masuk sayur. Kaul. Siapa yang suruh letak gula? Janganlah letak gula. Masak. Aku tak boleh lah. Aku nak kena pegang ni sekejap. Saya tak boleh nak menumis pegang sebelah tangan. Entah mana. Mana tripod, Syah? Geram kadang. Kejap, kita tengah mengacau. Dia yang sedap kan, saya nak tunjuk korang. Yang sedapnya kena ada wok hei macam ni. Dia kena ada... Ni adalah part bihun. Part bihun yang Syah paling suka, yang ada macam terkerak ni. Syah paling suka bila dia dah tercaramelize macam ni. Memang dah jadi favourite. Tunggu sekejap eh. Saya nak kena ni kan sayur ni. Silalah masak kau sayur. Masaklah di kaos di sana. Ya. Okay. Dah sayur-sayur ni masak. Tunggu sekejap. Sayur ni tengah masak. Okay. Letak gula. Oh tak, Syah tak letak gula ha, sebab kicap tu dah manis. Sebab dah letak kicap. Kalau macam kata bihun putih tu, maybe Syah akan letak lah kot sikit. Itu pun gula perang. Syah tak lupa. Syah kat rumah ni tak ada gula putih. Kan? Induction cooker tak ada api. Sorry lah korang. Api tak ada. Kita buat-buat macam walk hay tu padahal api tak ada pun. Kau nampak cili padi ni pun tahu dia memang pedas. Saya nampak menyerikan sebab memang sedap. Kicap dah manis lainlah. Sebab kicap kalau korang campur kicap bergali-gali sebab kita tak pegang dengan kalau kicap apa masin dengan kicap. Ini sedap ni. Ini sedap. Kicap manis dengan kicap masih lain lah kan. Korang tak payah letak garam banyak pun. Lepas tu okay. Syah pula ada kicap manis je. So Syah letaklah kicap manis saja. Sedap kan macam ni. Colourful. Korang letaklah sayur apa-apa korang nak. Siapa yang suka tauge, korang letaklah tauge. Betul tak? Okay, sekarang kita nak goreng telur. Ni dah masak dah ni. Jom kita goreng telur. Kita buat telur dadar. Jom. Kita buat telur dadar. Lepas tu nanti kita potong-potong dia. Kita letak dekat atas dia. Tak letak sos ke? Syah tak. Macam ni Syah tak suka. Syah tak suka rasa banyak-banyak. Kalau letak sos tu, dia ada satu manis dia yang Syah tak suka kalau untuk bihun lah. Kalau untuk orang lain, Syah tak tahu. Untuk benda-benda bergoreng macam kuih goreng ke, bihun ke, Syah memang tak berapa suka letak sos. Syah punya taste bud kan? Syah punya... kesukaan bila makan dia lebih macam more Chinese like punya apa kata orang punya rasa lah ha. And that's the reason why lah Syah tak berapa suka guna saus cili. Tak suka tak saus dia macam ada satu rasa tu kan. Dia mana kerak-kerak dia sedap. Betul kan. Itu yang Syah suka tu kan. Israel ada ke? Okay, sekarang kita tengah panaskan kuali untuk kita punya telur dadar. Okay, ni kita buat telur. Belum, saya belum tidur. Tengok resepi je. Korang tengok orang lain punya resepi, boleh je. Korang bego-bego sendiri. Apa yang korang nak. Kan kita yang nak makan, tekak kita, kita buat dia. Masak tu suami ke? Saya dan suami. Tak
Baru tadi nak buat goreng. Belum goreng. Tak terjadi lagi. Masaklah. Masak je. Biar goreng Singapura pun sedap. Tapi tadi pun lagi banyak yang cakap nak yang kicap kan. Cakap sabar. Cakap tak untuk Syah pula. Syah pula memang apa? Sejenis dah masak banyak betul lah. Memang cukup untuk 5,000 orang ni. Tak ada hal lah. Ini kecil punya hal. Kan memang kecil punya hal. So, korang jangan risau. Okay, kita tengah masak telur dadar. Biarkan telur dadar ni memasak diri dia sendiri. Kadang ada kan orang apa daripada ni kau pasal perempuan je, lelaki pun sama kenalah semenggai hidup tu. Siapa paling tak boleh orang pengutu. Ni telur dadar kita. Telur dadar kita, kita tak masuk telur dadar. Kita potong je. Nanti kita masuk kat dalam ni. Okey. Sekejap ya. Tak ada sini. You nampak. Dia bila kita ni memang masak untuk orang yang tersayang, kita masak campak-campak pun jadi. Orang yang tersayang tu tak semestinya orang lain. Saya pun orang yang tersayang. Saya sayang diri saya. Jadi kita masaklah sedap-sedap untuk diri sendiri. Ni orang yang tersayang yang pertama. Faham tak? Tak semestinya dengan boyfriend. Kita kan belajar masak tu untuk diri kita sendiri. Sayang diri kita, sayang kita punya poket. Masak sendiri memang best. Faham tak? Okay. Sudah. Sekarang ni kita potong kita punya telur lah. Kita potong kita punya telur. Ni. Potong kita punya telur. Eh, panas je. Nak motong dia ni. Malah nak pegang sebab dia panas. Dah tak boleh. Sebab kita buat kecil kan. Tak boleh nak ni. Panas. Tak boleh tunjuk. Okay, kita potong dulu. Kita letak kat atas dia. Barulah best. Korang pun buat macam gini tak? Okay. So, bila telur tu dah dipotong. Okay, macam ni. Dia dah dipotong. Lepas tu. Nak buat tadi? Sekejap, alih dulu ni. So, setelah jadian bihun tadi, nampak gerak ni. Inilah yang memecahkan kuih lah kejap lagi. Dan ni telur dia. Lepas tu korang just ambil telur ni, tak payah guna tangan, letak je terus kat atas ni. Kan? Sekejap. Saya tunjuk dekat korang. Nampak tu? So, ambil ni. Telur ni kan? Masukkan dekat atas dia. Ambil aja dia. Letak atas.
Dah siap. Tengok. Dah siap. Dah siap. Kan? Guna cangkul. Memang nak kuih. Kuih guna cangkul ni. Kan? Potong cili merah. Tadi kita dah guna cili padi merah. So, dia dah pedas dah. So, sekarang ni, kita akan, tak payah nak makan sendiri, tak payah nak tabur-tabur lada. Banyak betul kerja. Kan? Lepas tu, kita letak kat pinggan. Pinggan ni pinggan free. Ni beli apa? Daya ke? Dali ke? Ni pinggan free. Macam pinggan mak-mak ni dulu. Kan? Betul tak? Oh, ada orang sudah minta nugget lah bos tu. Kita sudah terlupa lah. Sayang, saya tak tahu nugget ada lagi ke tak. Sebab tadi anak awak dah rembat nugget awak. Banyak bukan nugget tadi dia masak? Sayang? Oh, okey. Ada. Saya ingatkan dia orang dah berhabiskan. Apa? Sayang, nak saya goreng ke nak masak air fryer? Goreng je lah. Air fryer kan awak cakap tak sedap pula. Ke ni dah guna minyak? Tak yalah eh. Air fryer lah eh. Air fryer. Sekarang sikit tak payah jaga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Air fryer tu. Air fryer lambat. Air fryer tak sedap. Alah, kurang ni. Dia kata dia tak kisah. Tak apa. Ni, dia suka nugget ni. Ni first sprite ni. On pulak. Tadi anak dia rembat. Dia boleh nak. Sebab kita orang tak nak bagi Seth makan fast food. Saya nak berapa sayang? Berapa ada? Nak berapa? Berapa ada? Berapa ada? Saya rasa ada dalam 10 kot ni. 10? Saya nak makan 10. Betul ni 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayuh. Tak keras tu. Ubay rumah. Kau tahu tak Ubay? Dia boleh dah makan nasi kandar. Yang ni nak cerita. Dia boleh dah makan nasi kandar. Sepinggan. Lepas tu dia boleh makan roti canai lagi sekeping. Ke roti pelantar. Lepas tu lagi sekeping lagi roti bom. Kau faham tak benda tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ui, dia makan banyak ke. Lepas tu dia dah ada double chin. Lepas tu perut dia. Orang cakap, kenapa lelaki lepas kahwin naik badan. Tapi saya rasa sebab senang cari makan kot. Senang nak cari makan. Makanya begitulah pembawakan badan dia. Perut dia besar weh. Perut besar. Lengan besar. Dah ada double chin. Lepas tu hari tu dia makan apa entah. Lepas tu dia rasa macam pening-pening makan. Apa benda? Saya tak ingat. Macam pelik-pelik je lah perangai dia ni. Kadang-kadang siapa macam betul ke dia nak manja-manja je. Auta eh? Suami-suami ni memang suka auta agaknya. Kita ingat ke kita ni isteri dah drama dah. Rupanya dia yang outang kita. Laki kita yang outang kita. Kita ni baru nak manja-manja kan. Lala dia pula yang manja betul. Kelakar kan? Itulah kehidupan rumah tangga yang berkahwin ni macam ginilah, adik.
Weh, nak nugget keluar ni dah nampak macam sedap ni. Kita makan sikit. Kita makan sikit. Tak tahu lepas tu nanti kita buat-buat lah macam... saya pun tak rasa pun lagi yang macam tu kan. Betul lah. Kita makan sikit. First kali, nampak ni. Yang kerak-kerak ni, ambil dulu. Letak kat dalam pinggan ni. Tunggu nugget lah sayang, dalam 13 minit lagi. Sayang okey ke nak tunggu nugget? Okey. Saya nak duduk kejap sebab sakit belakang berdiri lama-lama. Nanti kita basuh lah mulut kita. Baca doa ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ui. Dia pedas kok. Pedas weh. Sedap eh. Pedas kak. Padahal letak 5 cili padi je. Sedap sangat. Sedap. Sedap. Ni kalau korang ada minyak bawang, korang cari. Saya tak ada. Kari minyak bawang sedap. Korang just tabur sikit kat atas dia. Cakap sabar. Kita boleh cakap sabar. Kalau saya cakap sabar, saya punya suara tu memang projection dia tu memang kuat macam orang sabar betul-betul. Kan toilet saya tengah makan ni. Kalau saya cakap sabar. Korang memang kena buat bihun lah. Lepas tu kan, bila bihun ada part yang macam kerak-kerak macam ni. Ha, ni yang sedap tu. Apa is watching? Tak lah. Dia tengah main game. Agak tak hangus juga dia. Saya tahu ya. Saya tak sangka sebenarnya sedap. Bau rasa. Ambil sikit je ni. Muka rasa dah yang betul-betul makan kan. Lagi 8 minit sayang. Hai. Okey. Apa yang duduk gudang? Sebab kat rumah memang tak masak banyak.
siapa yang duduk bujang, tolonglah beli bihun yang macam ni je. Kalau family kan selalu beli yang bihun yang banyak betul tu kan. Ha, korang beli yang macam gini. So korang boleh masak satu-satu. Ha, kan? Korang boleh masak satu-satu. So senang. Ha. So korang pun tak adalah termakan banyak sangat. Walaupun dah didamahkan kan. Ha. Masak satu-satu. So bolehlah diet. Kalau yang korang yang nak diet tu. Ha, biar telur tu guna minyak sikit. Betul kan? Ha, biar protein banyak ataupun biar ada ayam dada ke. Banyak bihun sikit je. Ha, jadi boleh control portion. Jenama A1 betul? Jenama A1. Yang diorang tulis ni betul dah? Kena rendam dulu. Yang ni saya masak 3 keping. Masalahnya saya masak tak sedap. Aduh. But ever use that bihun jadi terputus-putus. Kenapa eh? Sekejap saya tunjuk kat korang texture bihun ni. Dah saya pula menjual bihun. Okay. Ni yang tadi saya dah ambil tadi. Dia tak terputus-putus. Okay je texture dia. Tengok. Ha. Korang ni saya dah terambil nak kena makan dah ni. Rendam tu sekejap je, janganlah seharian. Tadi saya rendam sambil cakap-cakap dengan korang. Dalam 10 minit kot. Ha, tak boleh rendam air panas, suhu bilik je. Betul? Ha, and then tak boleh tikam. And then saya tak letak air bila saya masak bihun. Sebab you nak bagi bihun tu dia lembut dari dia punya keras tu. Dia separa lembut je. Ha, dia tak payah betul-betul nampak macam bihun tu dah masak. Lepas tu dia angkat. Macam Syah tadi, Syah letak. Lepas Syah dah toastkan dia, Syah letak kicap. Syah letak lada sula dengan minyak bijan sikit. Ha. You masak nugget pakai air fryer, betul? Masa masak bihun tu jangan masuk air. Tadi saya tak masuk air pun. Ha. Tak apa-apa. Okey, cerita je. Tadi saya nak, saya lapar. Lepas tu nak makan. Lepas tu saya nampak gambar bihun dekat Foodpanda. Terus rasa nak makan bihun. Tapi saya tahu kalau saya order bihun kat luar, saya mesti tak suka nak makan. Sebab saya memang tak jenis yang tak suka order bihun. Dia mesti kuih tiaw ke, nasi goreng ke kan. Kalau yang goreng-goreng ni, so, kuih tiaw is my favourite. So, fikir, saya tanya ubai, boleh tak saya nak masak? Kata kalau rajin, masak lah kan. Saya pun masak lah. So, bila buat sendiri memang sedap. So, bihun, kalau orang kat, memang benda dia, bihun kalau salah masak, memang hauk rasa dia. Teruk sangat. Pernah buat tak masuk air jadi keras. Mungkin you tak rendam bihun tu long enough. Jarang beli dapat bihun yang sedap. You betul. Dengan syok sembang bihun, you lah buntung lah eh. Nugget lagi 15 saat. Sekejap, saya tengah charge telefon ni. On the floor. Tak ada, tak lag. Allah kepada. Kejap. Saya bagi kot charger.
Kenapa guys? Guys. Hai. Oh, ramai hai-hai saya. Hai-hai balik je. Saya dah rasa sikit dah tadi. Sedap. Jangan dah siap. Baik tak pakai seluar je. Pakai seluar pendek. Dalam ada. Warna merah. Ya, baik. Takkan le, memang mabuk ke bukan? Memang masuk gini naik. Eh, saya kan TikToker setelah lepas. Biar watch dah tu. Tak payah tunjuk eh. Sorry le. Dia marah saya tunjuk seluar. Ayuh saya rekam ada one magic ke? Sheila makan tadi baik. Ini yang family duo kan, bukan saya. Wife saya. Abang Sheila tipu dia dah makan. Saya tunggu dia masak. Apa sahaja tak ada gambar eh? Apa sahaja gambar eh? Kenapa baby? Saya dah ulcer guys. Kenapa eh? Ada semua ada keluar. Aduh baby, tak ada charger yang boleh sampai ke atas ni ke? Ada. Ha? Ada. Nak pinjam? Nanti lah saya beli. Oh, nak sekarang? Ya. Ni ada power bank lah. Okey, ni kan. Masih bank hitam tu. Saya kena menjadi seorang sebenarnya smart guys eh. Dia cas tak ni? Dia cas guys. Cas ke tak cas guys eh? Kat atas tu. Macam muka stasi saya. Muka saya macam muka stasi. Cas guys. Cas ke tak cas guys eh? Kat atas tu. Macam muka stasi saya. Muka saya macam muka stasi. Celah bedah mana muka Stacy? Aku ingat memang ada nanti beli kau macam tak. Ada power bank, saya bagi power bank muat ke lubang. Duduk. Semua tempat duduk. Dorang semua nak makan ni kunyit. Sheila ngandung eh? Sheila ngandungi kasih sayang. Banyak ngandungi kasih sayang yang banyak daripada suami. Mati macam dah layu ni. Esok guys, esok saya nak tengok cerita aku sejadah. Cinta di hujung sejadah guys eh. Nanti saya akan bagi feedback mengenai cinta di hujung sejadah. Review. Baby come here. Okay, come. Baby come down. Come down. Tangisan di hujung sejadah. Aku pun salah. Air mata lah. Air mata di hujung sejadah. Mana satu ni? Oh, air mata di hujung sejadah. Satu. Eh, kalau dia kena ni kan. Cerita tu pasal anak-anak. Dia pun pisah daripada kecil. Lepas tu dia duduklah dengan keluarga kan. Daripada kecil, daripada lahir tu, kau bayangkan. Daripada lahir, mak ayah dijaga dia. Sampai masa mak kandung dia nak angkut. Ha, tapi tak tahulah macam mana jalan cerita dia yang buat sedih tu. Itulah pasalnya saya nak tengok dengan Sheila ni. Tapi dia boleh tiket pun salah. Bebe, saya dah ambil ayah. Awak dah ambil dah. Dah ambil. Bebe nak tu. Ni. Yelah awak dah hilang dengan trepot saya. Letaklah tisu dia. Saya nak buat jadi tripod ni. Okay. Dah. Okey. Okay. Struggle betul je ni. Dah. Lebih dah. Lebih. Patut. Ubat tengah pirit. Daripada siang tadi. Betul lah tu. Daripada siang. Oh, ini daripada driver sekolah. Depan sekolah tu. Memang gampang. Ha. Sayang, bagilah feedback. Dia masih nak tanya je feedback. Sedap. Ayang, belum makan lagi. Apa tu? Au, kenapa cubit? Kenapa? Cubisan. Cubisan. Kasih sayang. Yeah. Entah apa benda tau. Upaya yang baby macam pakcik-pakcik. Sayang. Hey. Tak nampak pinggan? Aduh, sebab tak ada travel lah guys. Okay, sayang cepat rasa cepat. Sebab semua orang nak makan tau tadi. Ha. Jana Nick official is watching. Hi Jana. Hi Jana, see you at the family duo. Yes. You very lucky because I not join. If I join, your ear bleeding. Yeah, everyone's ear bleeding. Ha. Mi goreng apa ni? Ni bihun goreng. Bihun goreng ah. Singapore. Tak Singapore. Sebab kalau Singapore dia kari putih. Tak, kalau Singapore dia tak banyak sikit je. Ini banyak. Singapura kan kecil. Kalau tak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu kalau Singapura, dia tak macam ni. Habis tu? Dia ada bihun je. Sebab Singapura bersih. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Tak letak lagi. Sebelum ni suruh Bismillahirrahmanirrahim. Dah letak. Belum. Ambil kan atas tu. Letak sini. Letak sini. Letak sini.
Sekarang makan sekarang dia pedas sikit tau. Janganlah tunjuk orang sayang. Eh, kantor masuk dalam bihun tu, bibik. Aduh, dah. Aduh, sakitnya. Aduh. Aduh. Singapura ada bihun pati dipanggil kalau putih. Oh, bihun kera. Oh, kera. Letak garam. Bukan angsa, alsa. Are you talking bad about Singapore? Aduh. No lah. Singapura bersih. Kita cakap benda baik lah gila. Aku yang marah. Saya tak pernah masak bihun kan? Ni first time kan? Saya tak? Sambal. Tak? Tak. Diorang ajar saya masak tadi. Saya kan tak pandai masak. Diorang suruh saya letak gula. Dia kena dalam bihun. Tapi saya tak letak. Ha. Oh, macam seksa. Member ni braces. Ha, sebab tu dia tak suka orang tengok dia makan. Sedap kan? Tak gila. Kat Singapura, bihun Singapura warna putih. Ini bukan lawak, ini betul. Betul. Pernah dengar bihun Singapura? Mesti lah. Saya suka. Lepas tu dia tak pedas. Dia macam canggih-canggih sikit. Ha, saya memang suka. Nugget pula guys eh. Panas tu. Rasa macam nugget sapi. Tidak lah eh. Tidak. Tidak. Ya, bihun Singapura warna putih je, betul. Okay guys eh. Gahi-gahi semua okay guys eh. Eh, dah. Cukup lah tengok suami saya. Ah, cukup lah tengok isteri saya. Hmm. Hmm, orang muslim. Bihun Singapura letak black pepper. Tua. Mak, saya tak letak ni. Saya tak. Buat pepper je ni. Rasa nak makan bihun, rasa nak. Oh, susah eh? Rasa nak masak nugget. Maksudnya sayang, awak adalah influencer. Ya ke sayang? Maksudnya saya influencer? Tapi maksudnya orang bukan TikToker, bukan TikToker. Jangan berangan jadi TikToker hebat. Saya tolong je orang. Dah sengit je rumah kita. Bini saya ada tak dalam ni? Orang tanya. Mana ada? Family Duo is this week, this weekend. 15 of October. Ini buat apa? Oh, cari eh. Cari eh? Okay. Tak. Oh tak, saya nampak something tadi. Belum buat cari. Kena blok. Kenapa? Apa salah saya ni? Nasib kita lah kena blok. Aduh lah. Hai. Sabar ya sayang. Lagu apa first week? Lagu ni. Rumah Singgah. Rumah Singgah. Gain ni. Masih old? Bukan. Sweet tak dulu-dulu? Oh, sweet. Tapi lepas jadi suami lagi sweet. Oh, sebab awak dah penyebab dia jadi tangan. Terpaling ada suami. Dia seorang ada suami. Haa. Cuba lah search kat Malaysia ni. Kita orang je ada kat kahwin. Eh, kita tak ambil lagi yang. Ikut engkau lah. Tolong eh guys eh. Saya nak bagi tahu ni ya. Tuan-tuan dan puan-puan. Sebelum menaik, fikir dulu. Pakai otak. Jangan suka type aja. Nak marah aje. Nak marah aje. Oh lah yang. Entah, lately ni saya jenis.
Saya betul-betul, ya, serius. Nak, tulis, fikir dulu. Bayangkan kalau kau dapat tulisan yang sebegitu tulisan, ya. Dapatkan komen yang macam itu. Macam mana, ya? Tak sangka. Ini bukan Sheila Hamzah. Ini Sheila Debat. Sekarang ni, kalau lu nak kutuk gua, lu nak koyakkan gua, lu jumpa gua, lu call, lu video call sama gua. Bukannya lu type-type. Lu mention gua, lu kutuk gua, de. Kau cakap sama lu. Tau. Dia lu jangan sekadar keyboard warrior lah. Ada dah komen. Ada dah komen so much. Lu jangan jadi keyboard warrior. Dia. Lu kalau nak sini one on one. Aja sayang lah. Boleh? Mana-mana tadi. Oh, ni. Dia suka komen. Amin. Dia nak bagi tahu dia salah seorang yang tak ada otak. Oh. Hmm. Ha. Betul. Betul lah tu. Bapak-bapak dengan bila marah macam ni. Wah, nampak gadi gilih. Oh. Betul tu. Tak nak tengok masuk live korang. Hmm. Cringe je. Sudahlah kau. Kau nak nama pun N760. Dan entah mana passcode kau guna. Lagi mau cakap bising. Gangster. Gangster Mario, ya. Tak sedap juga saya makan fishball dengan lama macam ni. Gua cakap, gua mesti... saya gangster, guys. Baby. Tak nak kumpulkan semua geng-geng buat. Budak-budak Vario. Ha? Mari sini kita angkat dia budak. Jom. Lu jangan sampai buat cabut braces. Lu jangan sampai buat cabut braces dan gua kokak lu. Lu pilih nak dikokak bersama braces ataupun tidak. Gua cakap lu kalau dikokak bersama braces lu memang derita bro. Habis dia. Punya lah elok. Ya. Kita orang tak ada gaduh. Gaduh cerai-cerai tu tak ada. Okay, makan dulu. Nampak. Kalau pasangannya tulus, pinjam dulu 100. Saya memang hari-hari minta. At least 100. Beratus-ratus saya minta dia. Sayang nak. Nafkah. Baik-baik. Boleh? Tak boleh. Okay. Buat sini wallet. Okay, kita tengok apa ada kat dalam wallet tu. Yang pertama sekali, pertama-tama sekali ni. Tadi, siapa nama yang tadi? Labu tadi cari hantu lah ni. Inilah cup lah. Aduh. Lepas tu, suami saya guys. Saya pun tak tahu kenapa saya suruh dia pergi pegang IC saya. Dia kiri kanan tadi bedal. Satu korek, melekat. Dia pegang apa hari tu? Sebab apa kau pegang? Oh, kita orang pergi night off ride. Syamalan nak bawa handbag. So, bagilah dia pegang IC. Tak ambil-ambil. Ha, lepas tu ni paling, ni paling favourite. Pertama sekali, favourite dia adalah sebab kad dia kad MU. Kad bank dia gambar MU. Dia memang MU. Okay. Ayah, apa ni? Kenapa ada singgit tu? Pinjam seringgit. Pinjam seringgit. Ya betul lah. Yang apa yang tu seringgit je. Dah hari-hari awak ambil. Itu je lah tinggal. Mana? Aduh. Amy masuk guru. Guys, saya ni penyokong tegak Amy tau. Tak kutuk-kutuk lah. Memang Amy bangang. Aduh. Kau jangan gaduh pasal bola. Alamak. Nak kutuk-kutuk lah. Saya okey je. Saya tetap suka MU. Sengit pun tak cukup nak beli gula-gula. Takpelah kejap lagi Syah ni. Ambil je kad dia. Ah, sudah. Boleh? Sebab saya rasa kan isteri still kat luar sana. Mereka saya nak ajak. Semua application shopping kan. Pergi. Shein ke. Kan. Letak je kad suami. Betul tak sayang? Kan? Letak kad senang kan? Tak adalah saya nak selalu minta-minta. Saya boleh check out guna kad je. Lepas tu nanti minta OTP dekat awak. Betul? Lepas tu awak pun bagi je lah kod tu kan? Betul? Tak pun kalau susah sangat OTP tu tukar nombor kita. Haa, lagi okey. Betul tak? Kejap je. Tak adalah dia dapat notification. Kita boleh apa kan? Ada lagi? Betul tak? Betul. Ada lagi? Go on. Ada? Nak lagi? Nak bihon je? Tak nak sayur? Tak. Mau? Saya esok semangat. Saya sang seli. Sekejap.
Ini masalah braces kan ya? Nampak tak? Ha, dia hitam ada. Dia kena dia tangkut-tangkut. Kat dia boleh je lepas makan bau ni. Tapi kalau kau tak macam gitu, habis mat. Dah cukup tak? Cukup tak? Dah cukup. Saya ni siuk korek kat sini. Ya, saya bagi tahu benda betul. Kena Alah, korek lah kiki awak tu. Yo, geli. Gula bawang merah, bawang putih, cili padi merah dengan tumbuk ikan bilis. Dengan ikan bilis. Okay. Ada orang alahan pregnant dia geli lah ubai. Ubai ni. Sorry. Lain kali bagi tahu masuk high rekom. Saya pregnant. Sorry ya. Saya minta maaf je. Apa kau nak review naik? Time puasa jangan simpan ayam kat celah belah terus tu. Nanti batal puasa. Tak baik. Saya dah kahwin. Janganlah ajak kahwin pula. Aduh. Saya ni isteri orang. Banyak lagi perempuan kat luar sana yang single dan available. Kita makan bihun goreng. Panjang ni pasut dia. Memang. Wrong. Kita masak sendiri. Tapi senang je masak ni, guys. Kan? Saya punya first language is Melayu. Saya nak breakfast bihun, tak peduli. Nampak influencer? Saya lah, influencer yang berjaya. Sheila, how do you stay positive? Love your vibe. Sebab ni. Ni lah orang dia. Teknik masak bihun tak kontot-kontot, please. Masalahnya, saya tak pernah... Masak bihun kontot-kontot tak pernah terjadi dekat Syah. Saya just rendam bihun tu for 10 minutes dengan air suhu bilik, suhu biasa. Lepas dah rendam tu, Syah toskan. Lepas tu, kau nak basuh bihun pun boleh. Lepas tu, letak kecap. Saya suka lah. Saya suka letak kecap manis, minyak bijan sikit dengan lada sulah. Ikutlah kalau kau nak letak black pepper boleh. Ikut korang. Letak, korang letak je kat bihun yang belum masak tu. So bila korang masak bihun nanti, dia punya colour dia sekata lah macam tu. Sebab kita dah perapkan dia. Perapkan bihun tu. Kak suka tak lelaki muda? Suka. Suka lelaki muda tu ubah je. Anak dah tidur ke? Sudah. Kau ingat kita orang boleh duduk dengan senang menang macam ni ke kalau? Saya tak ada. Nugget 10 dah habis ke ubah? Ha. Tinggal 2 guys. Bihun 2 pinggan. Ha? Bihun 2 pinggan, nugget 10 ketul. Banyak tak banyak dia makan. Waalaikumsalam, Ila. Alhamdulillah, dah sihat dah. Naiklah badan Ubay lepas kahwin. Come on. Memang naik dengan jayanya. Ahad ni tengok Family 2. Yeay! Tengok tak, Ahad ni tengok Family 2 pukul 9 malam di TV3. Haa. Kena salam kat Ubay. Ubay idola saya. Hai. Aiman nama dia. Sayang, Ubay idola saya. Waalaikumsalam, Aiman. Semoga idola awak berjaya.
Dan awak juga berjaya. Ya, saya tak suka nak komen hal family. Sebab sekarang saya cakap sekarang habis nanti kan. Saya makan sepinggan ni tak habis-habis. Ubah dah dua, nugget pun dah habis dah. Okay, nugget dah tinggal satu. Mana iPhone tu ada? Hah? Awak charge kat bawah kan? Tak? Sekejap. Rindu streaming Ubay. Dia, guys, dia ada kerja hakiki, guys. Dia ada kerja hakiki dulu, dia ada banyak sikit masa, tak payah masuk ofis. Sekarang dia ada kerja hakiki yang kena masuk ofis. Dia pun tak ada masa. Nabila, betul? Dulu dekat China 8 tahun. Semoga kak kuat tau. Sayang, saya kuat tak? Kuat. Takkan tak kuat. Sebab saya isteri Ubay. Kan? Betul. Apa-apa saya tidur? Tengoklah nanti. Siapa jadi family dulu? Yes, Mami masih dayu and Abang Ajai. Nak sejam dah makan tu. Memang makan lama. Alhamdulillah. Jangan lupa tak tengok family duo Ahad ini. Pada setiap hari Ahad. Ahad ini pada setiap hari Ahad. Ya. 9 malam. Betul Manda, betul. 10 markah untuk Manda. TV 3. Oh, tengok perut dia bosku, tengok tepi sikit. Bosku. Guys, pada pencipta air cincau fitrah, this is the best human creation of the system. Minum manis lagi bosku. Perubah macam di skin baby. Kenapa buat tu ayam? Air cincau ni korang, beli sampai 4 botol besar pun boleh habis tau. Dalam beberapa hari dah habis dah. Rasanya 2-3 hari dah habis. Medina, siapa Medina? Siapa buat live ni pun nak bagi orang baran tau. Cincau ngam dengan limau kasturi. Huh? Oh, macam best. Awak pun influencer lah, baby. Oh, esok nak kena cari air cincau. Aduh, influencer. I favourite husband I ni. Kita tak berkongsi husband kan, ha? Itu I favourite husband I. Tak ada. Apa? Tapi husband dia pun favourite. Tak ada. Air cincau lagi shot dengan lychee or longan. Diorang cakap, baby. Lychee or longan. Saya rasa mesti longan lagi sedap. Campur dengan? Dengan cincau. Air cincau. Saya rasa macam longan yang sedap. Oh, mata kucing. Serius? Sebab rasa dia boleh masuk dengan air cincau. Lychee tak apa. Kenapa banyak saya macam tu? Banyak apa? Orang cakap hai. Aiche, ubah macam Rizky Fabian. Ubah macam Rizky Fabian.
Aisyin Chan yang ubah minum tu memang sumpah sedap no. Oh, influencer yang berjaya. Aduh, macam mana esok bihun A1 dengan Aisyin Chan esok lah. Aduh, dai. Ubah ni tinggi now. Medina sabuk. Good luck for program 3 nanti. Betul. Family Duo pada 15 Ribuan Oktober. Jam 9 malam di TV 3. Pergi Petronas panas-panas memang ada yang buat Aisyin Chan tu lega dekat. Tapi saya rasa sugar dia tak tinggi sangat pun. Huh. Not that high. Okay lah. And then calorie dia... Oh, sekejap. Dia berapa ml? Yang? 500. Ya, sayang. Kenapa? Boleh tak kau makan? Kita tengok movie. Nak tengok cerita apa? Ballerina? Guys, saya sudah racun dia tengok K-movie, guys. K-drama tak berjaya. K-movie. Oh, ini saya, sudah. Saya sudah berapa K-movie ni? Bosku saya, tengok Netflix, bosku. Saya memang tengok K-movie pun. Saya tak tengok K-drama. Tapi best, cuma. Tak, tak best. Sekarang Ballerina. Okay lah, jomlah tengok. Jomlah. Ballerina best ubay. Okay. Saya tengok cerita viral ke? Ha? Nak tengok cerita viral ke? Weh, tu hari guys. Kita orang tengok... Syah tak boleh tengok cerita yang gori-gori ni. Syah tak suka yang cerita geli. Dipaksanya guys tengok Nowhere tu dah lah jantung berdetak-detak. Lailah mama ni boleh tidur ya. Boleh tak? Syah pula tak suka tengok cerita. Tak tahu ending. Ha, Nowhere tu dah tengok dah. Apa lagi guys cerita yang viral? Ubay tak tahu kenapa dia nak tengok cerita viral lah je. Jane apa tak? Oh, Jane Jan tu dah tengok. Yang Suspect X kan? Dah. Dah tengok. Suspect X dah tengok. Apa lagi sayang? Oh, sayang cerita apa tu sayang? Yang lagi satu, yang kembar tu. Oh, Gumrah apa tak? Gumrah? Gumrah. Eh, korang kena tengok Gumrah. Gumrah dekat Netflix. Gumrah tu best. Dia berfaham true story. Kita orang tengok... Kita orang tengok on the same night. Gumrah tu dengan Suspect X. Boogeyman. Oh, deep eh. D-E-E-P. Kau nak kapu. Nui lawa kan nak kapu. Dah tua pun. Dia 40-50. 45 kot at least umur dia. Oh. Midnight Runners. Kita nak tengok cerita yang best. Man in Love, Taiwan. Okay, dia tak suka cerita cinta. Jangan bagi cerita cinta. Cerita cinta-cinta dia tak nak. Tu yang dia nak tengok Ballerina ni. Adakah anda sudah bersedia, bosku? Nak. Sekarang? Okay. Okay. Saya nak mengucapkan selamat tinggal kepada semua. Terima kasih kerana menemani saya masak bihun. Dan handphone mati 2 kali. Saya tunjuk lah. Tunjuk video jap tu. Video jap tu. Korang jangan lupa tap like, share video story saya. Abang Jep dekat sepatu kat JB. Memang mantap. Lain tu memang paling mantap bosku. Okay. Korang kena like tau story tu. Okay lah, bye. Assalamualaikum everybody. Do you want to say something? Huh? You want to say something? Ya Allah, jap. Bagi. Ya Allah, apa ini bosku? Mana jawline? Oh, dia cuba. Dia try hard dengan jawline dia. Tapi tak ada. Mirror Ivan. Jangan. Ya, aku ni lah. Okay lah, korang. Bye. Fakri! Pukul apa, Fakri? Bye, korang. Assalamualaikum. Kamu aku, Fakri. Aku ada jawline. Bengong lah saya ni. Okay, bye. Aku nak minum.